Minggu Gerakan Usahawan Kelantan 2017 merupakan lanjutan bagi program Gerakan Berdikari Rakyat Kelantan bagi memberi peluang kepada usahawan-usahawan tempatan untuk memasarkan produk dan perkhidmatan mereka. Program yang diadakan selama 10 hari tersebut menyediakan pelbagai aktiviti seperti pasar tani, expo makanan halal, karnival online anak muda, laman sejahtera, jahitan kreatif dan juga seminar. Ahmad Yaakob ketika merasmikan program berkata, gerakan ini dianjurkan bagi menyediakan platform promosi, ruang dan peluang perniagaan dalam memperluas pasaran produk dan perkhidmatan usahawan-usahawan tempatan. Dengan adanya Minggu Gerakan Usahawan Kelantan 2017 ini, sedikit sebanyak akan memberi peluang kepada usahawan-usahawan tempatan untuk memasarkan produk mereka. Apa yang penting melalui program ini, kerajaan negeri dapat menyediakan peluang dengan program lebih komprehensif kepada usahawan-usahawan tempatan agar dapat bersaing dengan usahawan luar. Kerajaan Kelantan sentiasa menitik beratkan pembangunan usahawan di kalangan masyarakat bagi menarik minat serta melahirkan generasi usahawan berkualiti tinggi dan berdaya saing. Sebanyak 400 slot disediakan pada Minggu Usahawan tersebut yang mewakili pelbagai sektor dalam usaha melahirkan usahawan yang berjaya sehingga ke peringkat global, terutama penekanan dalam industri kreatif dan inovatif. Turut memeriahkan majlis persembahan tarian tradisional, tarian ngutik lada dan majlis penyampaian anugerah ikon usahawan disampaikan Menteri Besar Kelantan diiringi oleh Timbalan Esko Perindustrian, Perdagangan, Perpaduan Masyarakat dan Pembangunan Usahawan Zulkifli Mamat.